A. Apple. A. Apple. B. Ball. B. Ball. C. Cat. C. Cat. D. Dog. D. Dog. Egg. E. Egg. F. Fish. F. Fish. Goat. G. Goat. H. Hat. H. Hat. I. Ice cream. I. Ice cream. J. Jug. J. Jug. K. Kite. Kite. L. L. Lion. Lion. M. M. Monkey. Monkey. N. N. Nose. Nose. O. O. Orange. Orange. P. P. Pen. Pen. Q. Q. Queen. Queen. R. R. Rainbow. Rainbow. S. S. Snake. Snake. T. T. Tree. Tree. U. U. Umbrella. Umbrella. V. V. Violin. Violin. W. W. Watermelon. Watermelon. X. X. X-ray. X-ray. Y. Y. Yo-yo. Yo-yo. Z. Z. Zebra. Zebra.